Al-Syekh Al-Imam Zakaria bin Yahya bin Syafat bin Syaraf Rahimahullah -um Ta'ala Al-Nawawi atau Imam Nawawi Seorang ulama' hebat yang lahir di Syria Jadi karangan hadis 40 ni merupakan satu modul penghayatan Merupakan program nasional Kementerian Pelajaran Malaysia Jadi insyaAllah derasankanlah di peringkat sekolah untuk uh, barisan guru uh, staf dan juga anak-anak murid. -anak Jadi insya-Allah kita nak sambung hari ini untuk penghayatan hadis yang keempat. Hadis yang keempat uh, berkaitan dengan uh, penciptaan manusia, ketetapan rezeki, ajal, amalan dan ketentuan syurga atau neraka. Jadi uh, dua hari yang lepas saya dah maklumkan bahawa kita lahir ke dunia ni Allah Subhanahu Wa Taala ketika usia kita 120 hari dalam kandungan mak kita maka Allah Subhanahu Wa Taala tiupkan roh nah ha? tiupkan roh ha? dan satu hadis kursi yang Ustaz pernah dengar untuk doa lumah anak semua setiap 40 hari malaikat jibril dia akan bertemu Allah SWT Untuk tanya Setiap 40 hari ni Bagaimana keadaan benih yang dalam rahim ni 40 hari Allah Taala kata teruskan Maka disambung 40 hari And, aa, Kemudian Masuk 40 hari kedua Mereka ditanya lagi Allah Ta'ala Maka Allah Ta'ala kata sambung Sambung sampai lah kita lahir lah. Tapi ada kalanya sampai 3 bulan 4 bulan Allah Ta'ala kata setakat ni ya, Maka Mok kita akan gugup dan sebagainya Masa so, dia kita tak lahir di dunia ha, Sebab tu dalam bab Kita pertentuan Allah Ta'ala letakkan apa Rezeki kita ni Ajal kita Segala tentang kehidupan kita ni Jodoh pertemuan kita Ketika mana ketika roh ditiupkan Usia kita ketika itu 100 Seratus dua puluh hari 120 dua puluh hari Jadi kurang empat bulan nak nak sebab tu kematian anak dalam perut kurang daripada 4 bulan maka dia dikira keguguran ha, maka tak perlu solat kan ya tak perlu solatkan sebab dia mungkin keluar dalam bentuk alaqah serupa darah dan sebagainya tapi atas pada 4 bulan ada ulama kata atas pada 6 bulan maka tengok keadaan bayi tersebut ha, kalau kata bayi itu ada pergerakan maka dia kena diuruskan macam mana orang orang mati yang hidup Kena mandikan dia, solatkan dia, kafankan dia Kemudian kebumikan <tuh> Baik, hari ini kita nak sambung huraian hadis sikit Baik, hadis yang berkaitan dengan uh, Ketentuan ajal maut kita ni Tangan Allah SWT Hadis ini menerangkan Proses kejadian manusia iaitu Bermula daripada air mani Menjadi segumpal darah Dan bertukar menjadi seketul daging Kemudian Tulang berlulang Dibalut dengan daging proses kejadian tersebut juga dinyatakan oleh Allah Taala dalam surah Al-Muminun ayat 12 hingga 14 yang bermaksud dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia daripada pati yang berasal dari tanah kemudian kami jadikan pati itu setitis air benih yang tempat penetapan yang kukuh kemudian kami ciptakan air benih itu menjadi sebuku darah beku. Lalu kami ciptakan darah beku itu menjadi seketul darah, seketul daging. Kemudian kami mencipta daging itu menjadi beberapa tulang. Kemudian kami balut tulang tulang tersebut dengan daging. Setelah sempurna kejadian itu kami bentuk dia menjadi makhluk yang lain sifat keadaannya. Maka nyatalah kelebihan dan ketinggian Allah sebaik-baik pencipta. Roh ditiupkan dalam janin selepas tempoh 4 bulan. Ustaz kata tadi lah 4 bulan baru roh ditiup Jadi sebelum tu Sebelum tu kamu berada di uh, Al-Lakoh Maksudnya dia tergantung dalam rahim ibu kita Mok kita nak uh, kalau kata Allah Ta'ala kata teruskan Maka kita akan ya, keluar macam kita jadi manusia sampai hari ini ya. Nah, tapi kalau sebelum, sebelum 4 bulan tersebut Allah Ta'ala tak izinkan maka akan berlaku lah Mungkin kekuburan mak mu kita dan sebagainya ha, nah, Dalam rahim ibu kita 4 bulan nak. Roh Allah telah memerintahkan malaikat mencatat empat perkara ketika saat sama ditiupkan roh tersebut Iaitulah dicatatkan rezekinya, ajalnya yakni kematian kita bila amalannya dan kesudahannya sama ada ia bahagia atau sebaliknya Hadis ini juga menekankan berkaitan amalan manusia menurut Ibn Dhafiq Al-Ain ada orang dilihat pada zahirnya melakukan amalan yang benar Sehingga dianggap sebagai ahli syurga Walau bagaimanapun dia tidak dimasukkan ke dalam syurga Kerana saat-saat akhir hayatnya Dia telah melakukan amalan-amalan ahli neraka Maka kita tengok pandangan kita Eh dia ni dia nak masuk syurga Tapi last sekali Akhir natijah kehidupan dia Dia masuk neraka Sebab tu kita tak boleh menilai manusia tu Ha, daripada rupa parasnya ha. kita tak tahu amalannya sebab tu ha, kalau kita tengok kawan kita buat tak pun kita doa supaya Allah Taala bagi hidayah hidayah supaya dia kembali ke jalan yang benar jangan kita berkata kata ni ahli neraka sebagainya kita tak tahu ha? sebab kita tengok dunia kita hari ni pun berapa ramai artis-artis kita yang dulu tengok dengan keadaan pakaiannya dengan kata personaliti dia teruk tapi hari ini ada yang hebat dan uh, dengan debat dengan amalan dia dengan hijab dia. Jadi kita tak boleh nilai nah ha? sebab natijah akhirnya adalah ketentuan Allah SWT Sebab tu kata Dakhil al al-Aid ni dia kata ada orang yang pada hemat kita kita rasa dia nak masuk syurga tapi last sekali dia masuk jadi ahli neraka. Dan kata lagi Dakhil al al-Aid ni <tuh> walaupun bagaimanapun dia tidak dimasukkan ke syurga kerana melakukan amalan alin akam. Begitu juga sebaliknya orang yang melakukan amalan yang dimukai Allah Sehingga pada akhirnya dianggap ia ni sebagai ahli neraka Namun akhirnya ia ada di akhir natijah kehidupannya dia dimasukkan ke syurga kerana melakukan amalan ahli syurga. Okay, nah, jadi ni kita tak boleh menuduh kata kawan ni kafir, kawan ni bukan Islam dan kawan ni ahli neraka sebab ni semua ketentuan Allah. Kata Tuan Allah kan? Ha, kita tengok tokoh negarawan kita hari ni Dulu kita tengok dia rambut dogiang lah. Tak pakai tudung Tapi hari-hari ni kita tengok dok viral kan Dia dah pakai tudung Mungkin Allah SWT bagi hidayah Jadi yang ni kita naklah lah okay, Jadi Ustaz stop dekat tu dulu InsyaAllah nanti kita akan sambung Pada perkongsian hadis 40 Untuk hari yang berikutnya Jadi Ustaz harap sangat nah, ha, Pastikan kita jadi hamba Allah yang sentiasa usaha memperbaiki amalan kita istiqomah dengan amalan yang kita laksanakan ini dan cuba kita buat penambahbaikan dari semasa ke semasa. Kerana apa? Kerana ketentuan Allah Subhanahuwataala tu bukan itu bukan terpaksa dinoktahkan macam tu. Dia kena atas usaha kita. Sebab tu saya sebut hari tu kita percaya beriman kepada qada dan qadar. Qada ni maksud dia ni maksud dia ketentuan Allah Ketentuan Allah dia ada dua nah. Satu dia panggil khadok mubram Khadok mubram ni maksudnya khadok yang Allah Ta'ala dah tetap lah kita Contoh macam kamu lahir sebagai wanita Ustaz lahir sebagai seorang lelaki Yang ni dah Allah Ta'ala mubram dah, dah tetap lah Kita tak boleh nak ubah-ubah Kalau kita ubah jadi perempuan jadi lelaki tu hukum dia haram Yang ni ketetapan yang Allah Ta'ala tetap ketentuan yang Allah tetap sejak azali Dan satu lagi dia panggil khadok mu'allak Muallak ni maksud dia Dia tergantung kepada usaha kita Contoh Ustaz kata macam kemarin lah Ustaz dulu Ustaz kata Walaupun kita duduk di kelayan belakang Kan pada tanggapan kita Akademik kita ke belakang Tapi muallak ni dia bergantung pada usaha kita Mungkin kamu boleh jadi orang yang cemerlang Berbanding kelayan depan Dengan usaha kita yang lebih Tapi Macam tu juga kita sakit Kan Hormok kita kata Allah Ta'ala kata kita sakit tapi mualak Bergantung kepada usaha kita Kita tahu kita sakit Kita usaha Biar ambil ubat Jumpa doktor Jaga pemakanan kita Maka kita akan sembuh Walaupun ketentuan pada awalnya Kita sakit ha, Yang ni Kita kena beriman lah. ya, Beriman kepada khadrat Dan khadrat Allah SWT Dan dalam masa yang sama Kita samping kita bersyukur Kita kena ada penambahbaikan Dan keyakinan kita pada Allah SWT Apa pun masalah Siapa pun ada masalah dalam kehidupan Jangan jadikan masalah itu sebagai aa, jadikan kita hamba Allah yang tak bersyukur. Kena bersyukur. Nah, walaupun kita ditimpa masalah bersyukur sebab apa? Kita diuji Allah Taala ni sebab Allah Taala sayang kita. Allah Taala nak tengok jauh mana keimanan kita dan orang yang dapat tempuh qada-qada Allah Subhanahu Taala dan ujian Allah Taala ni Allah Taala akan angkat darjat dari sisi Allah Subhanahu Taala. Wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.